Untuk design rim dan juga tayar, Proton X90 Standard Executive Premium dan juga Flagship menggunakan jenis tayar dan design rim yang berbeza. So ini ialah design rim dan tayar untuk Proton X90 Premium. Okay, untuk X90 Premium dan juga X90 Flagship menggunakan jenis rim dan tayar yang sama. Alright, okay, untuk tayar X90 Premium dan Flagship menggunakan tayar brand Continental. Dia punya size ialah 23550R19. So rim dia ialah 19 inci. Untuk design rim, dia datang dengan dual tone color, warna silver dan juga warna grey. Okay, boleh lihat eh. So bagi pendapat saya, dia punya design rim tu agak cantik, agak stylish. So ini untuk design rim Proton X90 Premium dan juga Proton X90 Flagship menggunakan jenis tayar dan rim yang sama. Seterusnya kita tengok untuk Proton X90 Standard dan juga Proton X90 Executive. Untuk brand tayar menggunakan brand Goodyear, okay? Dan dia punya saiz tayar ialah 22555 dan R18. So dia punya saiz rim ialah 18 inci, kecil sedikit berbanding saiz rim untuk Proton X90 Premium dan Flagship 19 inci. So untuk X90 Standard dan juga Executive ni 18 inci saja. Pun pendapat Abang Syed, sebenarnya 18 inci pun dah sangat besar. Okay, harga pun dah beratus tu sebijik tayar kan. So tak ada masalah. Cuma kalau anda minat rim yang lebih besar, sebab biasanya kalau rim lagi besar nampak lebih sporty, nampak lebih stylish lah. So pilihlah Proton X90 Premium ataupun Flagship. Okay, kalau tak kisah 18 inci, so ambil yang Standard dan juga Executive pun okey, tak ada masalah. Untuk maklumat lanjut berkaitan Proton X90, boleh WhatsApp Abang Syed di talian 013-405-4279. Site Proton Sedunia.